Marilah kita mulakan sesi kita pada tengah hari ini dengan ucapan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kami berlindung denganmu ya Allah daripada kejahatan syaitan yang direjam. InsyaAllah, bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami hamba-hambamu yang faqih dan faham pada agamamu ya Allah, dan kami dapat beramal dengan agamamu dengan sebaik-baiknya ya Allah. Jadikanlah kami wanita-wanita ahli syurga ya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapa, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah marilah kita meneruskan pengajian kita bersama-sama, dan semoga Allah melimpahi kita semua yang bersama-sama pada tengah hari ini, dan malaikat semuanya di atas langit mendoakan kita dengan doa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Janjinya untuk memberikan kabar gembira kepada kita bahawa ibu-ibu yang sedang berada pada jalan-jalan Nabi ini sentiasa didoakan oleh malaikat, insya-Allah. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini merupakan siri yang terakhir bagi tajuk ustazah, adalah waktu yang terbaik untuk kita didik anak-anak kita. Waktu mustajab doa, ya, di mana didikan kita itu adalah sangat cepat hasilnya, memberikan impak yang sangat baik kepada diri kita dan juga anak-anak kita. Baik ibu-ibu yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh teladan yang terbaik kepada kita semua. Tidak ada contoh yang terbaik untuk kita di muka bumi ini, hanyalah Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesiapa yang terus menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh dan teladan kehidupan kita, maka dia akan semakin keluar daripada kejahilan, maka dia akan semakin keluar daripada jalan keburukan, maka dia akan semakin keluar daripada jalan-jalan kebuntuan, maka ia akan semakin keluar daripada jalan-jalan kehinaan. Masya Allah. Itulah kita sebagai hamba Allah, di mana kita ini semua, ya, Allah sebutkan di dalam Al-Quran, Allah akan keluarkan kita daripada kegelapan kepada cahaya apabila kita mencari jalan-jalan kemuliaan Islam, iaitu Al-Quran dan juga jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, mendidik anak-anak kita, ada abang saya, Abang Nazor, ya, alhamdulillah. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, dalam mendidik anak-anak kita, kalau kita tidak terus-menerus mencari ilmu dan juga sering membuat pembelajaran dan juga mendengar isi-isi ilmu yang betul daripada Al-Quran dan juga hadis, maka kita akan sering mengikut hawa nafsu dan juga tipu daya dunia. Ya, ibu-ibu nak didik anak-anak, jangan cari apa sumber kita. Ya, sumber kita apa? Jadi sebagai ibu bapa yang beriman dan juga mengimpikan akhlak dan syurga, adalah ibu bapa yang sentiasa mencari sumber Al-Quran dan juga hadis. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, anak-anak ini akan jadi amal jariah kita. Maka kerana itu Rasulullah perintahkan kita supaya mendidik anak-anak kita dengan didikan akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah. Jangan sesekali kita menjadikan orang lain sebagai ikutan kita, kerana Rasulullah memberikan kita peringatan, sesiapa yang kita ikut di dunia ini, di akhirat nanti kita akan bangkit bersama-sama mereka. Wa na'udzubillah. Jangan ibu-ibu. Maka kita nak ikut siapa pun hari ini, nak follow siapa pun hari ini, pastikan mereka itu bersumberkan Al-Quran dan hadis. Masya Allah. Ya,
Ilmu hebat macam mana pun kita nak didik anak-anak, kalau tidak bersumberkan daripada mencontohi apa yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita akan berasa tak tenteram dan tak tenang. Kita takkan dapat apa yang kita nak, masya-Allah. Walaupun kita dapat kaya raya, tetapi kita tak tenang. Tidur malam tak tenang, naik kereta tak seronok, tak gembira, ya. Duduk dalam rumah yang besar, anak kerja besar-besar pun kita tak bahagia. Kenapa? Kerana kita telah mengikuti dan buat satu perkara yang tidak diredai oleh Allah. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, hari ini Ustazah teruskan waktu yang terbaik untuk mendidik anak-anak seperti slot kita semalam adalah waktu bila? Waktu di dalam perjalanan. Waktu di dalam perjalanan tu Ustazah kongsikan selama 2 hari. Betapa isinya sebenarnya panjang, ya, tapi insya-Allah kita pendek-pendekkan sebab kita nak belajar dalam tempoh yang panjang. Kita pendekkan bukan sebab kita nak ambil sikit-sikit, tetapi kita nak belajar sikit-sikit. Biar sikit tapi kita faham, kita cinta kepada Rasulullah, kita mula kenal dengan Rasulullah, bibir kita mula sebut Rasulullah, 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 maka anak-anak kita mula dengar, oh Rasulullah, siapa Rasulullah ibu? Siapa Rasulullah umi? Itu Nabi kita. Nabi kita, kita nak ikut dia. Kenapa kita nak ikut dia? Masya Allah. Anak Ustazah ketika belajar online, Ustazah suruh dia pakai kopiah. Hari kedua dia pakai kopiah, dia buka. Ustazah tanya dia, kenapa buka? Dia kata, kawan-kawan tak pakai kopiah pun. Ustazah kata, Mujahid, kita nak ikut siapa? Kita nak ikut siapa? Dia kata, kita nak ikut Rasulullah umi. Jadi kawan Mujahid tak pakai kopiah tak apa, sebab Rasulullah pakai kopiah. Rasulullah suka orang yang pakai kopiah, mempunyai pakaian-pakaian orang-orang beriman. Lepas tu dia cakap, habis kawan tak pakai kopiah? Masya Allah. Ustazah jawab, insya Allah. Mak dia tak suruh pakai kopiah ke umi? Mak dia tak nak ikut Rasulullah ke? Ustazah kata, mak dia nak ikut Rasulullah, mungkin mak dia terlupa. Ya, esok Mujahid sebut dekat kawan-kawan, jom kita pakai kopiah kawan-kawan. Masya Allah. Alangkah indahnya perjalanan penghijrahan kita ibu-ibu. Masya Allah, Ustazah berasa tak layak sebenarnya nak berkongsi dengan ibu-ibu. Tetapi apa sebenarnya niat kita? Niat kita adalah untuk memperbaiki diri kita dan nak mengajak semua orang lain bersama-sama dengan kita masuk syurga. Kita tak nak, ya, kita berada dalam kelalaian. InsyaAllah semoga Allah redha kepada kita. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, waktu kedua yang terbaik mendidik anak-anak bila? Bila Nabi sangat menekankan waktu ni jangan biarkan anak-anak. Kena nasihat dia, cakap baik-baik pada dia, apa yang kita nak pesan, kita rasa macam geram je dengan anak kita ni kan. Sebab anak, nama pun anak, mereka masih kecil, mereka akan sentiasa melakukan kesilapan. Sebab ya, Allah ini mencipta kita dengan fitrah supaya kita tahu anak siapa pun, walaupun diri kita nak jadi apa pun kita, selagi tidak ada didikan dan pengaruh-pengaruh yang baik, mereka akan terpengaruh dengan pengaruh-pengaruh yang dibiasakan. Sama juga dengan kita, hari-hari tengok cerita Hindustan. Lepas tu mulalah dia mempengaruhi pemikiran kita, dia mempengaruhi percakapan kita, dan dia mempengaruhi juga pakaian kita, pilihan kita, emosi kita. Semua itu Rasulullah sangat menitik beratkan. Waktu yang kedua, semalam Ustazah sebut, waktu yang pertama adalah dalam perjalanan. Jangan lupa dengar balik video-video Ustazah. Semoga kita mendapat, ya, peringatan daripada Rasulullah SAW. Ibu-ibu, waktu yang kedua bila? Waktu makan. Masya Allah, waktu makan. Di dalam rumah kita ni, waktu makan ataupun di mana sahaja kita makan dengan anak-anak kita, maka janganlah sesekali kita lupa pada Rasulullah SAW. Masya Allah. Bila kita buat semua benda ni, kita ingat siapa? Kita ingat Rasulullah. Kita makin sayang pada Rasulullah, kita makin cinta pada Rasulullah. Rasulullah bersabda, tidak akan masuk syurga kalau kita
tidak menyayangi Rasulullah melebihi semuanya, melebihi diri kita dan melebihi anak-anak kita. Masya Allah ibu-ibu, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Besarnya ya tanggungjawab kita ini untuk sering menginsafi kenapa kita diciptakan oleh Allah dan kenapa Allah mengizinkan kita menjadi ibu dan bapa. Ada orang nak jadi ibu bapa, tak boleh, tak dapat anak, dah kahwin berpuluhan tahun tak dapat anak, ya, kerana Allah memberikan kita semuanya ujian, semua ujian. Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah, pada waktu makan kita tengok adalah waktu yang mustajab doa. Mustajab doa untuk kita didik anak-anak kita. Waktu anak-anak sangat bersedia untuk menerima nasihat daripada kita. Waktu adalah waktu yang minda anak-anak lapang, Masya Allah. Masya Allah. Sebab waktu makan ni adalah waktu yang santai, kan? Waktu yang berada untuk mengecapi nikmat. Allah, kita dah hidang makan, kita kata anak-anak, Umi masak laksa hari ni. Sedapnya laksa kan? Okey. Umi masak laksa hari ni. Jom cepat, dah siap dah Umi masak. Kita pun hidang, kita laksa Umi. Nampak tak? Sebab waktu makan ini emosi mereka sangat terangsang, pemikiran mereka rasa macam nak menikmati makanan tu. Jadi semuanya lapang, tak fikir nak main. Sebab waktu nak makan tu kita kena ikut apa yang Nabi ajarkan. Ya, mari kita tengok sama-sama. Masya Allah. Semoga Allah merahmati kita. Silakan semua ibu-ibu teruskan bersama Ustazah, share di Facebook masing-masing, ajak sahabat-sahabat kita. Mari kita hiasi diri kita dengan sifat-sifat ibu ahli syurga. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, waktu makan ni jangan sesekali kita biar anak kita makan sendiri. Ini bukan akhlak Nabi. Sahabat-sahabat, ya, dalam banyak hadis disebutkan di dalam kitab Tarbiyatul Aulad ataupun prophetic prophetic Islam parenting, menyebutkan bahawa sahabat-sahabat ni kalau nak makan mereka panggil anak-anak. Panggil anak-anak duduk dengan mereka. Bukan panggil anak-anak pergi makan. Pergi makan tu, Umi dah hidang tu dekat atas meja. Makan Bukan ibu-ibu. Jangan biarkan waktu makan ni anak-anak kita dengan sendiri. Kerana apa? Kerana yang pertama sekali, anak-anak akan melakukan kesilapan, melakukan kesalahan, melakukan perangai yang tak baik, buat perangai akhlak yang buruk. Masya Allah, kita biar dia makan, dia ceduk, dia campak makanan, tumpah-tumpah. Masya Allah. Kerana sifat bersyukur dengan rezeki ini juga merupakan salah satu petanda orang-orang yang baik akhlak. Masya Allah ibu-ibu. Lepas ni kalau kita nak makan, kita jadikan akhlak Rasulullah sebagai ikutan kita. Ketika makan, jangan biarkan anak-anak makan sendiri. Ajak mereka makan dan kita kena ada bersama-sama mereka. Kena ada bersama-sama mereka. Kerana bila kita biarkan mereka, Masya Allah ibu-ibu, sedih ya, sedih sangat. Ada seorang ibu ya berkongsi dengan Ustazah. Dia kata, Ustazah, anak saya ada 9 orang, ya, saya tak mampu untuk didik mereka. Dia snap lagi gambar tunjuk ketika anak-anak makan. Saya kata, ya Allah, dalam hati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga Allah memberikan petunjuk kepada ibu ni supaya dia perlu berusaha untuk memperbaiki diri. Ibu-ibu nak perbaiki diri anak-anak. Kalau kita tak perbaiki diri kita, kalau kita tidak menghiasi diri kita dengan akhlak-akhlak mulia yang mengikuti akhlak Rasulullah, maka anak-anak kita tak ada contoh teladan. Ya, dalam mendidik anak-anak ni, ya, ada 5 kaedah dalam kaedah Rasulullah. Yang pertama sekali adalah menjadi suri teladan. Ya, sebab tu sahabat-sahabat Nabi mereka sering membawa anak-anak untuk mereka memperlihatkan Rasulullah kepada anak-anak, supaya mereka, anak-anak mereka ini melihat apa keakhlak Rasulullah. Rasulullah makan macam mana, Rasulullah berjalan macam mana, Rasulullah nak senyum macam mana, nak gelak macam mana. Masya Allah, Rasulullah nak bersukan macam mana.
Masya Allah hebatnya. Jadi hari ini kita kena gali ilmu tu di dalam hadis. Ibu-ibu, dalam meja makan, di atas meja makan, Rasulullah sangat marah kepada sahabat-sahabat yang membiarkan anak-anak melakukan kesilapan dan akhlak yang buruk di meja makan. Sebab apa? Cuba kita bawa anak-anak kita pergi kedai makan. Malu tak orang tengok? Masya Allah. Itu belum cerita pandangan Allah pada kita. Ya, malu ibu-ibu. Sebab adab akhlak di meja makan ini antara lambang yang terbesar pada akhlak anak-anak. Dan siapa-siapa saja pada kita lah juga. Pergi kedai makan, kita tak bawa anak-anak, kita je. Apa akhlak kita di meja makan? Itulah juga akhlak kita di meja makan di rumah kita. Masya Allah ibu-ibu. Kerana itu kan di tadika ustazah, sampai cikgu-cikgu ustazah ada yang penat. Ya, sebab betapa telitinya ustazah untuk membuat SOP mendidik anak-anak murid dengan modul akhlak Rasulullah. Masya Allah ya. Jadi sebab itulah didikan akhlak ini sangat susah bagi ibu bapa yang rasa fed up, jadi dia tak mahu buat lah. Dia kata lantaklah kamu nak makan, yang penting kamu makan. Ya, dah habis makan tu dah biar penuh meja kotor. Masya Allah ibu-ibu. Inilah ibu bapa yang membiarkan anak-anak dengan kesilapan-kesilapan, ya, tanpa diperbaiki dan diajari anak-anak dengan akhlak Rasulullah. Sedihnya ya, kerana dalam kehidupan mereka yang lain lebih buruk daripada itu. Kalau tengok meja makan tu buruk, bayangkanlah ya, buruknya akhlak kita dan juga anak-anak kita ni dalam segala hal perkara lain. Kerana jangan kata kita mendidik anak-anak kita dengan akhlak Rasulullah, kalau kita duduk makan pun kita tak buat dengan akhlak Rasulullah, kita nampak kecil. Sebab kita nampak kecilnya Rasulullah pada kehidupan kita. Kita nampak kecilnya Rasulullah mempengaruhi kejayaan diri kita untuk menjadi orang yang hebat dan kaya. Bahkan kita mengambil contoh-contoh orang lain, kita nampak lekehnya Rasulullah. Maka tak layak kita menerima kehebatan dan kemuliaan yang dimiliki oleh sahabat-sahabat yang hebat seperti Hasan Al-Basri, ya, seperti Abu Hurairah, Anas bin Malik, ya, Ibnu Umar, Sayyidina Umar, ya, mereka-mereka yang hebat ni, Masya Allah ya. Abu Darda, semua ini orang-orang yang hebat ini. Kerana apa? Kerana mereka meninggikan, mengagungkan Rasulullah di dalam rumah tangga dan diri mereka. Hebatnya mereka. Sampai hari ini kisah-kisah mereka kita sebut-sebut hebat mereka. Jadi ibu-ibu yang dirahmati Allah, di meja makan Rasulullah jarang membiarkan anak-anak makan tanpa didikan. Jadi bila nak makan, kena panggil anak dengan panggilan yang baik. Ya, kena panggil anak dengan panggilan yang baik. Kita tengok bagaimana Rasulullah ya memberikan cerita kepada kita, didikan kepada kita. Sebab Rasulullah ni adalah guru kita. Kalau kita berguru dengan orang lain lebih banyak daripada kita berguru dengan Rasulullah, maka kita telah mengagungkan dia. Maka Rasulullah kata, sesiapa yang kita ikut di dunia akan dibangkitkan di akhirat. Na'udzubillah, tak mau, tak nak. Ya, sebab Rasulullah kata siapa yang ikut aku, ia ikut macam aku, buat macam aku, cakap macam aku, makan macam aku, tidur macam aku, ya, marah macam aku, berdoa macam aku, di akhirat nanti dia denganku seperti ini. Rasulullah rapatkan jarinya. Masya Allah. Saya selalu sebut dengan anak-anak ustazah, ya, supaya di akhirat nanti Umi nak macam ni dengan Rasulullah. Lepas tu kita perlu anak kita macam ni Umi dengan kamu, dengan Rasulullah nanti. Mujahid macam ni dengan Rasulullah. Ya, ibu-ibu yang dirahmati Allah, dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, menceritakan tentang bagaimana Rasulullah memberikan teladan kepada kita mendidik anak-anak pada waktu makan. Kisah itu berlaku kepada Umar bin Abu Salamah. Umar Abu Salamah ni ketika itu masih kecil. Ya, Rasulullah bersabda, "Mari dekat wahai anakku." Dipanggil. Ya, Umar makan dengan dia. Makan, panggil. Jadi
kita kalau nak panggil anak kita janganlah macam Tazan. Ya, ustazah ni sebenarnya muhasabah untuk diri ustazah. Rasa seperti Rasulullah ada dalam rumah. Setiap kali kita buat memperbaiki akhlak kita dalam mendidik anak-anak dalam rumah kan, rasa seperti ya Allah ya Tuhan, ya Rasulullah, pusing tu rasa macam ya Rasulullah, ampunkan saya, maafkan saya, malunya saya dengan akhlak saya. Jadi insya-Allah ibu-ibu, ya, kita terus berjuang untuk mencari kemuliaan Rasulullah pada diri kita dan anak-anak kita. Maka ya, Rasulullah sebut kepada Umar, mari sini dekat denganku. Okay, kita panggil anak kita, jom makan. Kita makan ni dah waktu sekarang, waktu makan. Ya, kita waktu makan anak-anak tengah tengok TV, tengah main. Oh, panggil, Masya Allah. Aisyah, Umi sekarang panggil makan, tutup TV. Pastikan kita menang ibu-ibu. Panggil 3-4 kali, 5 kali kan. Anak main handphone ke, tengok TV ke, tengah main. Bersahaja saja. Sebab didikan akhlak ni tak mudah. Kita kena kuat. Kita kena membiasakan setiap hari, ya. Jadi panggil anak-anak sampai semuanya datang. Kita cuba ingat pesan Nabi, jangan marah anak-anak bila nak makan. Ya, sebab tadi kan waktu makan anak-anak dalam keadaan bersiap, tenang fikirannya, ya, seronok emosinya. Jadi jangan marah dia. Bila kita marah dia, kita herdik dia, ya, jadi otak dia dah tak segar dah. Jiwa dia pun dah tak seronok. Jadi pastikan Rasulullah panggil Umar bin Abu Salamah, wahai Umar, mari sini dekat denganku wahai anakku. Ya. Kemudian bila Umar makan, ya, bila Umar makan, Rasulullah sebutlah nama Allah. Ya. Maka makan dengan tangan kanan dan makanlah makanan yang dekat. Ini Rasulullah sebut kepada Umar bin Abu Salamah. Masya Allah ibu-ibu. Dalam hadis yang lain juga Rasulullah sebut, ya, kepada anak kecil yang ketika itu tak salah Ustazah Abu Hurairah, ya, dia makan, dia sepahkan makanan waktu tu. Biasa budak kan, biasa budak ni dia main-main makanan. Maka Rasulullah kata, jangan kamu buat begitu, ya. Makanlah kamu dengan sebut nama Allah, makan dengan tangan kanan dan makan makanan yang dekat. Kata Umar bin Abu Salamah, dia kata, panggil 3 kali tak datang-datang. Tazan memang mula-mula pun tazan juga, tapi kan bila kita beramal dengan akhlak Rasulullah ni, kita rasa takut, kita rasa malu dengan Allah dan kita rasa malu dengan Rasulullah. InsyaAllah tazan tu makin kurang nanti, ya. Sebab itu bila kita berhijrah dengan akhlak Rasulullah ni, kita sebenarnya terngiang-ngiang hadis-hadis Nabi yang kita dengar dan kita belajar. Ini juga penghijrahan saya ibu-ibu. Maka ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, panggil anak-anak semua duduk di meja makan. Sebab kata ulama, waktu di meja makan ni kalau kita biarkan, ya, biarkan mereka begitu saja ataupun kita bagi gadget seorang satu, masya-Allah ibu-ibu, ruginya kita tidak meneladani akhlak Rasulullah dan kita tidak mendidik anak-anak dengan akhlak Rasulullah di meja makan. Ya, jadi akhlak anak-anak kita dalam akhlak yang lain pun masya-Allah tidak akan tumbuh benih-benih iman. Jadi ibu-ibu yang dirahmati Allah, di meja makan, bila anak-anak duduk makan, apa yang Rasulullah suruh kita buat? Yang pertama sekali, kena baca basmalah, kena ajar. Dah makan ni, semua dah duduk dekat meja, dah makan, tiba-tiba anak seorang baru masuk dekat meja. Bayangkan ibu-ibu, Mak Muhammad dah baca doa dah? Dah. Ibu-ibu, anak-anak ni kalau tak sebutkan suruh baca doa, masya-Allah, tak mungkin dia boleh ingat. Kita boleh ingat tak doa makan sentiasa? Kan? Masya-Allah, ada masa kita tengok kita terlupa sebab berjumpa dengan nikmat ni, berjumpa dengan nikmat makanan ni, ramai manusia lupa. Tak nak pula nak makan tu, perut lapar sangat dah. Allah, depan makan. Ya, masya-Allah. Ini bukan akhlak Rasulullah, ya. Maka bila waktu makan mesti ajari anak baca doa. Ya, baca doa. Saya sendiri pernah lalai bab ni, alhamdulillah sedang perbaiki. Masya-Allah Puan Zulaina, masya-Allah, ya. Kita terus perbaiki, ya.
Masya Allah. Jadi ibu-ibu yang dirahmati Allah, bila dekat meja makan, kena sebut pada anak-anak baik, kita doa dulu. Kita doa dulu. Lantik seorang baca doa, esok orang lain baca doa. Suami pun kita kena cakap, abang dah baca doa. Esok suami kata pula dekat kita, sayang dah baca doa. Sebab nampak lain macam je makan. Ya, sebab kita ni memang lupa. Ya, khuliqal insana halu'a. Sesungguhnya Allah menciptakan kita ni dengan sifat yang lalai, sifat yang lemah, sifat yang lupa. Ya, sesungguhnya manusia juga dicipta dengan sifat-sifat yang lemah. Memang kita perlu diingatkan. Sebab tu didik anak ingatkan kita. Ajak anak baca doa. Itu baru kat meja makan. Sekejap lagi dah habis meja makan, dia ambil kerepek pula, dia ambil kacang pula nak makan. Lagilah kita kena ingatkan dia. Ya, ingatkan dia. Dah makan, dah baca doa ke Muhammad, dah baca bismillah. Ibu-ibu, bagi kita yang baru mula nak berhijrah mendidik anak-anak dengan akhlak Rasulullah ini, yang pertama sekali di meja makan, tak apa, lazimi dengan mengajar diri dan juga anak-anak membaca basmalah. Dah baca bismillah, mari kita baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian ibu-ibu di meja makan, ajarlah anak-anak tadah tangan ibu-ibu. Ya, ini semua adalah akhlak mulia. Ya, di tadika ustazah penat cikgu kerja dia. Ya, bagi cikgu ni pekerja ni ustazah ni lah. Itu pun jadi memanglah orang yang mencintai Rasulullah sahaja faham. Tangan ni sampai seorang-seorang cikgu kena pegang tangan anak murid ni macam ni. Masya Allah, 2 bulan ibu-ibu nak bagi murid-murid angkat betul-betul tangan ni. Ni dah PKP cuti ni kan. Moga-moga naik PKP ni, semua naik sekolah ni dengan akhlak yang baik. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, ajar anak-anak kita tadah tangan baik-baik. Ya, jadi hamba yang bersyukur. Susah ni, lama juga ni ya, sebab didikan akhlak ini adalah perlu kesabaran. Kalau kita tak sabar, malaslah, makanlah, lantaklah semua. Kan, jadi macam itulah. Ya, jadi subhanallah ya. Sesungguhnya ya, sahabat-sahabat Nabi nak buat apa pun dia akan kata. Dia akan banding, dia akan tengok anak aku ni buat perangai macam ni ikut akhlak Rasulullah ke? Sehingga kan satu peristiwa, seorang sahabat Nabi bawa anak dia pergi berjumpa dengan Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah, aku ingin bertanya ya Rasulullah tentang anakku ini. Ya Rasulullah kata, ya silakan. Kemudian sahabat ni sambil pegang anak dia kata, ya Rasulullah, anakku ini ya, siangnya dia baca Quran. Minta maaf tertukar. Malamnya dia baca Quran, siang dia tidur. Masya Allah. Rasulullah kata, sebab sahabat-sahabat Nabi ni semua tindakan anak-anak yang anak-anak lakukan, mesti dia fikir, ya Allah, betul tak ni perangai anakku ni macam ni? Adakah dia mengikut akhlak Rasulullah? Itu yang berlaku kepada kita. Sepatutnya ibu-ibu kena bandingkan semua perbuatan anak-anak kita ni kena tak dengan akhlak yang diajarkan Rasulullah. Akhlak kita pun sama. Aku buat ni betul tak ya? Adakah ini yang Rasulullah ajarkan? Maka kita akan jadi anak-anak dan ibu bapa yang solehah. Masya Allah, tak apalah nampak lekeh pun ibu-ibu, tak apalah nampak biasa-biasa pun ibu-ibu. Sebab Rasulullah sebut ahli syurga ni dia memang lekeh. Ya, selalu lekeh dan diperlekehkan. Tak apa. Orang yang beramal dengan akhlak Rasulullah, terapi Al-Quran ni nampak lekeh, tak apa. Didik anak dengan Al-Quran nampak lekeh, tak apa. Ibu-ibu, ustazah, tak apa, tak ada masalah. Yang penting kita nak ikut akhlak Rasulullah supaya kita menjadi ahli syurga insya-Allah. Lepas tu ibu-ibu ajar anak-anak tadah tangan dekat meja makan supaya mereka duduk di meja makan dengan akhlak yang baik. Tak ada nak melompat, tak ada nak merangkak. Masya-Allah, ustazah dah lalui dah fasa ni. Fasa nak didik anak-anak dengan akhlak Rasulullah, nak buang sifat-sifat kejahilan tu. Sifat jahil siapa? Sifat jahil kita. Buruk yang ada pada anak-anak ini adalah sifat jahil kita. Sifat jahil kita, sifat lalai kita, sifat
cintakan dunia kita, ya. Didik anak-anak bab akhlak ni lekeh sangat, tapi bawa anak-anak pergi belajar bab dunia, Masya Allah. Kita post dekat Facebook, bangga diri, ya, anak saya ni buat aktiviti ni, kan. Tapi bab akhlak ni, bab akhlak tentang Rasulullah, bab didik anak dengan Al-Quran, didik anak dengan terapi Al-Quran, main baca Al-Quran, main dengan berzikir, ya. Sedang tengok TV dengan berzikir tu kita tak nak, kita malu, ya. Lekeh memang ibu-ibu. Kan Ustazah ada kongsi semalam, Rasulullah sebut dan Imam Al-Ghazali kongsikan dengan panjang lebar, ya, bahawasanya ciri-ciri ahli syurga ini selalunya memanglah begitu, ya. Jadi ibu-ibu jangan sekali lagi lepas ini berasa lekeh, bangga bahawa kita ni sebenarnya dipilih oleh Allah untuk menjadi wanita syurga. Anak-anak kita kena banggakan perkara-perkara akhirat, ya, jangan banggakan perkara dunia. Jadi ibu-ibu, didik anak-anak kita duduk sopan dekat meja. Rasulullah marah bila kita biarkan anak-anak, ya, di meja makan dengan kesilapan dan keburukan tanpa diperbaiki kesilapan mereka. Hari ni baiki, hari ni cakap duduk baik-baik Muhammad, duduk baik-baik Mujahid. Memang esok kita dah malas. Satu hari berapa kali kat meja makan ibu-ibu? Sarapan pagi, makan tengah hari dengan makan malam, 3 kali je. Ke ada ibu-ibu ada makan lain? Sarapan pagi, minum pagi pukul 10 ada ke? Ya, wallahu a'lam. Kalau ada, maka bekerja keraslah kita, ya. Jangan didik anak-anak kita banyak makan, ya. Itu juga antara didikan yang Ustazah boleh kongsikan lepas ni. Apa didikan akhlak yang lain, insya-Allah kita akan kongsi next sesi. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, di meja makan kena ajar anak-anak duduk baik, ya. Yang kedua, kena ajar mereka baca doa, tadah tangan elok-elok. Masya-Allah, ni ada tadah tangan macam ni, ada tadah tangan macam ni, ada tadah tangan malas, ya. Masya-Allah, ini semua adalah ditegur oleh Rasulullah dan juga Sayyidina Umar pernah menegur, ya, antara sahabat yang tak beradab ketika makan. Masya Allah, Sayyidina Umar juga pernah menegur seorang sahabat yang perutnya buncit. Ya Allah, ya Tuhan, insya-Allah semoga kita terus memperbaiki diri kita dan rumah tangga kita. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, di meja makan nak buat apa lagi? Makan. Rasulullah kata apa kepada Umar tadi? Makan, ambil yang dekat dulu. Anak-anak suka nak menggapai panjat meja, nak ambil yang jauh-jauh. Ajar dia. Rasulullah ajarkan kita nak makan, ambil yang dekat. Dia kata tak sedap lah umi yang dekat, ambil ikut akhlak Rasulullah, ambil sikit. Kalau tak nak ambil yang sikit, kena sabar, kena tunggu, ya. Baik. Seterusnya ibu-ibu, di meja makan juga, ya, ajarkan anak-anak kita supaya mereka makan dalam keadaan yang baik, jangan bergaduh. Ya Allah, ya Tuhan, sebenarnya adab makan ni sebenarnya banyak isinya. Ustazah akan kongsi di slot lain. Jadi hari ini hanyalah Ustazah nak kongsikan cerita tentang waktu mustajab didikan adalah itu waktu makan, ya. Jadi ibu-ibu pastikan lepas ni anak-anak nak makan, jangan biarkan mereka saja. Jangan bagi makanan seorang sepinggan dah pergi makan kat mana-mana. Jangan. Mesti duduk satu meja, makan beramai-ramai, berjamaah, dan bila kita bercakap semua dengar, kan. Okey, kita baca doa. Okey, jangan bergaduh. Okey, makan perlahan-lahan. Kutip kalau Ustazah, ya, kutip makanan itu sebab kita ada ilmu dalam mendidik anak-anak dengan akhlak makan. Jadi kita akan buat. Tapi kalau ada ilmu tak ada akhlak, ini bukan orang yang berakhlak. Ada orang belajar tapi dia tak amalkan. Masya-Allah, semoga kita berlindung dengan keburukan ini. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, waktu yang ketiga yang terbaik untuk mendidik anak-anak adalah waktu anak sakit. Masya-Allah ibu-ibu, waktu anak sakit. Waktu anak sakit adalah waktu yang mustajab doa, didikan kita, nasihat kita, bimbingan kita, ya, mustajab. Anak dengar masuk, sebab tu waktu makan, waktu anak sakit, kan, kena tersepit pintu Allah. Kita pun kata ya Allah wa na'udzubillah. Itulah main sangat. Pergi lagi, kan.
Ini juga antara perkara yang favourite kita buat kan. Ustazah menasihatkan diri ustazah. Di zaman jahil kita pun ada juga kita buat benda-benda ni. InsyaAllah bila kita bersama dengan ilmu dan penghijrahan, kita akan menangis mengingatkan kesilapan-kesilapan kita. Tak ada manusia yang lahir terus jadi baik kan. Jadi insyaAllah ibu-ibu, waktu anak sakit adalah waktu yang mustajab doa. Masya Allah, ustazah pernah kongsikan cerita di mana Rasulullah menasihatkan seorang anak kecil ketika dia sakit, berimanlah kamu kepada Allah. Masya Allah ibu-ibu, inilah kita yang akan kita praktikkan selepas ini. Anak menangis, ajarkan dia siapa yang sembuhkan adik. Siapa yang sembuhkan adik? Adik yang sembuhkan adik. Allah yang sembuhkan adik. Lama-lama masuk, Masya Allah cepat sangat. Inilah yang ustazah dapat kongsi dengan ibu-ibu, sangat cepat. Lepas tu kita tanya dia, siapa yang sembuhkan adik? Anak-anak kalau sakit dia sebut nama siapa? Ibu-ibu, anak-anak ni kalau sakit dia sebut nama siapa? Boleh kongsi tak? Type dengan ustazah. Anak-anak sakit selalu sebut nama siapa? Ada type tak? Okey. Anak-anak sakit selalunya dia akan sebut nama mak. Umi sakit. Masya Allah, dia meratap-ratap, menyebut-sebut, berzikir, sebut nama kita. Apa yang kita buat? Jadi kita kena betulkan mereka. Mujahid, siapa yang boleh sembuhkan sakit Mujahid ni? Dia pun tengok kita. Allah yang sembuhkan Mujahid, bukan Umi. Jangan sebut nama Umi. Allah. Sampailah berhasil didikan itu ibu-ibu. Tak lama. Kalau ibu-ibu konsisten mendidik anak-anak ketika mereka sakit, Puan Kiftiah kata selalunya panggil mak, tolong mak. Kan? Tolong mak. Memang anak-anak akan sebut nama mak. Ya, baik. Jadi kita kena betulkan anak-anak kita. Sebutkan pada dia Allah, kan? Jadi lepas tu bila dia sakit, siapa yang boleh sembuhkan Khawla? Allah. Dia tak boleh keluar macam tu saja tanpa didikan. Tapi insya-Allah ibu-ibu, sebab waktu ni adalah waktu mustajab didikan. Tak lama pun kalau ibu-ibu konsisten, ikhlas didik anak-anak ketika sakit ni dengan didikan yang Rasulullah ajarkan. Sekejap je, 5 kali je kita sebut ketika dia sakit ataupun dia demam, kita pergi letak air, Masya Allah, sini Umi doakan. Masya Allah, nampak tak akhlak kita merawat anak kita ketika mereka sakit? Masya Allah, dia akan jadi, dia tanam kat sini kan. Bila anak sakit, kebiasaannya kita pergilah pada dia. Mai kakak sakit dia, mari kita doa dengan Allah. Umi bacakan Al-Fatihah, Umi rawat, Allah yang menyembuhkan. Perkataan ni adalah perkataan untuk mendidik anak-anak kita bahawasanya seperti yang ustazah kongsikan sehari yang lalu. Di atas kenderaan Rasulullah suruh kita ajar anak-anak sifat pengabdian kepada Allah. Wahai anakku, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tujahaka, ihfazillah amamaka, in sa'alta Allah, kan? Ista'anta fasta'intallah. Kalaulah kamu sakit, mintalah pada Allah. Kalau kamu nak minta pertolongan, mintalah pada Allah. Kalau kamu jaga Allah, Allah akan jaga kamu. Sebutkan perkataan keramat ini pada anak-anak. Siapa yang boleh jaga Muhammad ni? Siapa yang boleh sembuhkan Muhammad ni? Ya, anak-anak kadang datang, Umi, ya Allah sakitnya telinga Kangah ni, sakitnya. Fatimah, kenapa tu merayu-rayu macam tu? Siapa yang boleh sembuhkan sakit Fatimah tu? Dia pesannya Allah lah Umi. Jadi Allah, sakitnya telinga saya Allah, insya-Allah. Mari kita ikhtiar. Ambil minyak terapi Al-Quran, sapu dekat telinga, terapikan. Bismillahirrahmanirrahim. Didikkan kita ketika waktu anak sakit ni pun kena ikut cara akhlak Rasulullah. Kita tak nak berlaku macam ni.
Anak sakit, datang tersepit-sepit, ya Allah, ya Tuhan, jom kita sapu minyak ni. Sapu minyak. Jadi anak faham apa? Yang menyembuhkan tangan dia adalah minyak. Ya. Demam, Kak Ngah demam ke? Oh, tak apa, nanti kita pergi jumpa doktor. Ya, ibu-ibu tak sedar bahawa kita sedang mendidik anak-anak kita bertuhankan kepada ubat dan juga doktor. Masya Allah, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bila anak sakit, jangan cakap yang bukan-bukan. Itulah, main panas lagi, kan? Itulah, tak dengar cakap umi kan? Itulah, Masya Allah ibu-ibu. Esok pergi lagi, jatuh lagi. Masya Allah ibu-ibu, mustajab doa kita ketika ini. Sama-samalah kita mengingatkan di antara kita, dan waktu 3 waktu ni lepas ni jangan kita biarkan dia tanpa adanya didikan akhlak Rasulullah. Ruginya kita ibu-ibu. Hari ni Ustazah ulang untuk penutup slot kita pada siri tajuk ini adalah merupakan siri yang terakhir. Waktu yang terbaik didik anak dengan akhlak Rasulullah yang pertama adalah waktu di atas kenderaan. Masya Allah ibu-ibu semoga kita sering mengingati dan menyebut-nyebut apa yang Rasulullah ajarkan kepada anak-anak supaya dia jadi orang yang hebat. Yang kedua adalah waktu makan, dan yang terakhir adalah waktu anak sakit. Jadi ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah Ustazah akan ke udara lagi dalam slot live yang akan datang esok. Ustazah nak kongsikan dengan ibu-ibu tajuk lain pada esoknya, sebab dalam mendidik anak-anak ni dengan akhlak Rasulullah ni, Masya Allah, sangat-sangatlah luar biasa dan banyak sangat tanggungjawab dan amanah kita. Memang betul Ustazah sangat mustajab bila diajari berzikir dengan nama Allah. Memang betul. Memang bila kita buat dengan mengikut dengan akhlak Rasulullah ini, subhanallah, kita akan rasa tenang. Semoga kita mendapat kemanisan iman. Ibu-ibu, perjuangan kita, mujahadah kita dalam mendidik anak-anak kita dengan akhlak Rasulullah di peringkat awal memang susah. Kenapa susah? Sebab kita belum dapat kemanisan iman, kita belum dapat keikhlasan, kita juga belum dapat redha daripada Allah. Sebab Allah nak tengok ni, kita buat ni kerana apa. Teruskan mendidik anak-anak dengan akhlak Rasulullah satu persatu. Perbaiki perkataan kita supaya dia tak keluar perkataan-perkataan selain daripada akhlak Rasulullah. InsyaAllah, jika ada soalan boleh tanya di sini. Ada soalan? Jika ada ibu-ibu ada soalan, boleh kongsikan di sini, insya-Allah sama-sama. Okey. Ada soalan nak tanya? Jangan lupa share dan juga like, berikan pandangan pada Ustazah untuk Ustazah perbaiki slot-slot Ustazah, insya-Allah. Ada nak tanya soalan? Terima kasih kepada ibu-ibu. Ustazah tengok satu-satu wajah-wajah wanita-wanita yang hebat. Ada parent tadi kat Ustazah juga, subhanallah. Semoga Allah meningkatkan kualiti solehah kita dan soleh kepada anak-anak. Ada nak tanya soalan? Tak ada. Okey, kalau tak ada, Ustazah mohon izin untuk berundur dahulu. So Ustazah nak meneruskan sesi mesyuarat Ustazah di sini. InsyaAllah, semoga Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Jangan lupa besok bersama Ustazah untuk kita terus memperkemaskan diri kita, tarbiyatul aulad, mengikut akhlak Rasulullah di dalam Islam. Maka insyaAllah ibu-ibu, Ustazah mohon maaf jika ada kelemahan dan kekurangan. Memang daripada Ustazah yang sangat lemah dan hina ini. InsyaAllah semoga Allah terima amalan kita. Aqulu qawli hadza, astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara masak ada bang, nanti saya kongsikan. Ini abang Ustazah, dia seorang chef. Terima kasih semua. Assalamualaikum.